Sebut nama kumpulan XPDC. Pasti ramai yang tahu dan kenal dengan kumpulan rock legend ini. Selama lebih 30 tahun bertapak dalam industri hiburan Malaysia, XPDC masih lagi mempunyai peminatnya tersendiri hinggalah ke hari ini. Lagu-lagu yang dikeluarkan oleh mereka juga masih lagi sedap didengar dan diterima hingga sekarang. Jadi dalam video episod ke-51 kali ini Mr. cuba bongkarkan kembali antara sejarah perjalanan tertubuhnya kumpulan ini bagi pengetahuan umum yang pernah meminati kumpulan ini. Apa nama kumpulan ini sebelum wujudnya ekspedisi? Pada tahun 1985, kumpulan ini sudah diwujudkan di pantai dalam Kuala Lumpur oleh dua orang anggota asal iaitu Arwah Mael yang berasal dari Johor selaku vokalis dan Izo yang berasal dari Kelantan sebagai gitaris dengan nama kumpulan tragedi. Mereka berdua berjaya mendapatkan dua orang pemuzik untuk diserapkan ke dalam kumpulan tersebut iaitu Yazid sebagai drummer dan Mantobe sebagai pemain bass. Mereka kemudiannya aktif membuat persembahan di beberapa tempat terutamanya di Funfair. Disebabkan mereka sering membuat persembahan di Funfair maka mereka telah digelar sebagai raja Funfair oleh para peminatnya. Namun, perjalanan kerjaya mereka sebagai kumpulan tidak semudah yang disangka. Pada suatu hari, mereka telah ditipu oleh pihak penganjur yang tidak membayar duit persembahan kepada mereka dalam satu persembahan yang diadakan di Pulau Langkawi, Kedah. Ini telah menyebabkan mereka terkandas di sana kerana tidak cukup duit untuk pulang semula ke Kuala Lumpur. Anggota tragedi mula berpecah. Pada tahun 1988, perpecahan mula melanda kumpulan ini apabila dua orang anggotanya iaitu Yazid dan Mantobe menarik diri. Tempat mereka kemudiannya digantikan oleh Zuar sebagai pemain bass dan Lee Space sebagai pemain drum. Penukaran nama kumpulan. Ketika Zuar dan Lee Space menyertai tragedi, di sebalik tragedi yang melanda, nasib mereka akhirnya berubah apabila bertemu dengan seorang komposer terkenal bernama Zul Adnan bin Muhammad Razali yang lebih dikenali sebagai Arwah GSKT. Pada ketika itu, JS Kevin datang ke Langkawi bersama kumpulan BPR di mana BPR turut mengadakan persembahan yang disertai kumpulan tragedi ini. Pertemuan inilah yang menjadi titik tolak kepada penukaran nama tragedi kepada ekspedisi. Pada mulanya, mereka tidak bersetuju dengan nama tersebut kerana mereka menyangkakan bahawa nama baru tersebut dieja Penuh sebagai ekspedisi yang tidak begitu unik. Namun apabila JS Kevin menulis nama tersebut dengan ejaan mengikut bunyi huruf iaitu ekspedisi mereka agak terkejut dan pada masa yang sama kagum dengan idea kreatif yang dicurahkan oleh JS Kevin Di sinilah mereka menyedari bahawa JS Kevin adalah bukan calang-calang insan kerana mampu menciptakan jalan baru untuk mereka dan mereka dengan rela hati meninggalkan jenama tragedi yang sememangnya negatif kepada ekspedisi yang lebih progresif Bermulalah kerjaya XPDC sebagai artis rakaman. Pada tahun 1990-an, mereka telah pulang ke Kuala Lumpur. XPDC telah mengikat kontrak sebagai artis rakaman oleh Live Records seterusnya memulakan sesi rakaman untuk album pertama mereka. Namun, mereka cuma sempat menyiapkan 50% proses rakaman album studio pertama dengan bantuan dua pemuzik undangan iaitu Ian Leffhardt sebagai pemain bass dan Andy Handy Black sebagai drum. Album studio pertama Expedisi Darjah 1 telah melonjakan nama mereka di persada muzik tanah air dengan lagu hitnya CINTA ciptaan JS Kiting. Namun dikala mereka mula mendapat tempat dalam hati peminat, Lee Space telah mengambil keputusan untuk meninggalkan kumpulan ini kerana ingin menyertai kumpulan Novel Angel. Tempat Lee Space kemudiannya digantikan oleh Amy bekas anggota kumpulan Handy Black yang turut terlibat dalam pembikinan album Darjah 1 sebagai pemuzik undangan. Album ini terjual melebihi 150,000 unit pada tahun 1990. Pada tahun 1992, mereka mengeluarkan album kedua pula berjudul Timur Barat yang diterbitkan oleh JS Kevin dan ahli ekspedisi. Antara lagu yang hits dalam album ini ialah Siti Cinta Kenangan Silam, Hairan Bing Ajaib dan Intian Seroja. Album ini terjual melebihi 100,000 unit. Tahun 1994, Expedisi mengeluarkan pula album ketiga berjudul Kita Pengu yang juga diterbitkan oleh JS Pink dan Expedisi. Album ini mengandungi lagu-lagu hits seperti Tision Perjalanan, Nafisa, Hijau Bumi Tuhan dan banyak lagi. Album ini terjual melebihi 350,000 unit pengunduran vokalis XPDC. Pada tahun 1997, XPDC mengeluarkan album mereka yang keempat berjudul Brutal yang diterbitkan oleh JS Kevin dan Izo XPDC. Lagu-lagu popular dalam album ini antaranya Semangat Yang Hilang, Hentian Ini, Apa Nak Dikata Yang Jualan Album Ini Meningkat Mendadak sehingga 450,000 unit terjual. Selepas pelancaran album ini, Mile membuat keputusan untuk undur diri dari ekspedisi disebabkan masalah dalaman antara mereka hingga mengundang kontroversi paling hebat. Rata-rata peminat dan penggiat seni menjangkakan kumpulan ekspedisi ini akan berkubur. Kemasukan vokalis baru ekspedisi Selepas ketiadaan Mile, ia secara tak langsung memberi ruang kepada Ali, bekas penyanyi kumpulan Terrorosa, Ali telah mula menggantikan Mile untuk persembahan pentas pada sekitar tahun 1997, tidak lama selepas album Brutal dikeluarkan dan dipasarkan. Kedatangan Ali sedikit sebanyak telah meningkatkan kerancakan sokongan terhadap ekspedisi kerana beliau secara tak langsung telah bersama-sama mempromosikan album Brutal. Selepas itu, album ini meningkat dari segi jualan album Brutal. Kemasukan Ali sekaligus berjaya menyelamatkan ekspedisi yang ketika itu hampir jatuh dengan ketiadaan Miles. Amy, pemain drum ekspedisi pula, terlibat dalam satu kemalangan jalan raya yang menyebabkan kaki beliau mengalami kecederaan serius. Tempatnya digantikan oleh Lola yang ditemui oleh ekspedisi dan beliau bersetuju menjadi pengganti Amy buat sementara waktu. Ali mengambil risiko besar untuk menggalas tanggungjawab sebagai penyanyi utama ekspedisi, meskipun Ali tahu yang dia akan mendapat kritikan dan kecaman yang hebat dari peminat-peminat ekspedisi yang brutal seperti tajuk album Ekspedisi Brutal. Mereka tidak sama seperti peminat-peminat kumpulan rock metal yang lain, mereka lebih agresif. Hingga pernah terjadi perbalahan sesama mereka tidak kira di mana-mana platform mahupun di tempat-tempat lepak, -tempat mereka sering tidak sependapat dan tidak sebulu terutama peminat-peminat generasi lama, sehingga terjadi dua kelompok peminat ekspedisi, perbalahan itu terjadi hingga kini, tetapi tidak pada generasi muda era Ali bersama ekspedisi, mereka lebih terbuka bijak dan matang menerima kedua-duanya sekali Ali dan Mael. Ada juga penyanyi lain yang ditawarkan, tetapi mereka tidak sanggup mengambil risiko dan menanggung bebanan itu. Ali seorang yang kental tabah serta sabar, beliau sanggup menggalas tanggungjawab itu biar apapun yang terjadi. Sebelum apa-apa keputusan dibuat, dia akan buktikan yang dia bukan calang-calang dan sememangnya dia layak dinobatkan sebagai penyanyi utama ekspedisi. Ali telah menarik perhatian peminat-peminat ekspedisi di konsert raksasa ekspedisi dengan gaya vokalnya yang bernada tinggi serta garau bersama gaya aksinya yang brutal dan bertenaga serta lincah melakukan aksi headbanging ketika beraksi di pentas konsert raksasa. Konsert berskala besar dan malam rakaman yang berjudul Konsert Ekspedisi Brutal yang dianggotai oleh Ali, Izo, Zua dan Lola berlangsung pada bulan April 1998 di Stadium Negara Kuala Lumpur telah mencatat sejarah kegemilangan mereka yang tersendiri apabila ramai pihak dan peminat menobatkan ekspedisi adalah kumpulan rock nombor satu Malaysia secara impak selepas era kegemilangan Search dan Wings. Ekspedisi juga dikenali sebagai Big Three Metal Malaysia pada ketika itu selain promo, FTG dan vokal Garau Ali yang bertenaga sambil diiringi aksi headbanging ala helikopter yang telah mencuri perhatian ramai dan keterujaan para peminat yang dilihat seperti kumpulan Metallica. Ada peminat yang berpendapat, belum ada lagi penyanyi rock yang mampu melakukan aksi headbanging seperti yang dilakukan oleh Ali. Inilah satu keistimewaan dan kelebihan Ali yang berjaya menarik perhatian para peminat dan berbagai pihak. Ali bersama XPDC semakin popular dengan perhatian aksi headbangingnya. Sesuai imejnya yang dikatakan dengan judul album Brutal. Selain itu, kebolehan vokal Ali yang garau dan tinggi telah menjadi faktor penting survival kumpulan XPDC pada ketika itu. Seumpama sebuah revolusi heavy metal, tema mild kepada thrash tema ANI, sekaligus menambahkan kreativiti dan membina identiti yang lebih besar kepada nama ekspedisi. Konsert berskala besar ini juga adalah yang terbaik bagi ekspedisi yang ditonton hampir 20,000 penonton selain ia dikatakan ekspedisi kumpulan nombor 1 Malaysia serta konsert itu turut dikeluarkan dalam bentuk CD dan VCD di pasaran. Album kelima ekspedisi dilancarkan Tahun yang sama 1998, album studio pertama Ari sebagai penyanyi ekspedisi telah dipasarkan berjudul Samurai. Album Studio Pertama Tanpa Perjuangan Mile. Album tersebut berjaya terjual lebih 200,000 unit dan merupakan satu pencapaian mengejutkan apabila Ari berjaya menaikkan nama dan mengecapi kegemilangan ekspedisi walaupun masih ada lagi sebahagian peminat setia mengkritik kumpulan ini tentang kejadian Mile. Antara lagu-lagu popular dalam album ini seperti Bagaikan Samurai, Tangis Darah, Semangat Perjuangan Harmoni dan banyak lagi. Dengan kelahiran album ini, tidak dinafikan, masih ramai peminat ekspedisi yang menghargai usaha dan jasa Ali sehinggakan begitu ramai yang mengikut tren rambut cukur tepi style Ali Ekspedisi yang telah digelar sebagai kumpulan rock nombor satu Malaysia sering menjadi perhatian dari banyak pihak media hiburan dan publicity serta mendapat populariti aksi headbanging. Ini sekaligus membuktikan sokongan peminat kepada ekspedisi tidak pernah luntur bahkan meningkat kuantitinya. Persembahan di pentas mereka juga sering dibanjiri dengan puluhan ribu penonton. Anggota lama ekspedisi mula keluar. Pada tahun 2000, Expedisi melancarkan album baru yang berjudul Unmetal yang mengandungi lagu-lagu kompilasi dan dua lagu baru iaitu Langsung Tak Faham dan Masih Ada Semangat. Sebelum pelancaran album ini, Amy yang mengalami kecelakaan jalan raya tidak berupaya memainkan lagu-lagu rancak dan keras lagi. Tempatnya telah diganti sementara oleh Lola. Setahun selepas itu, Lola secara rasmi menganggotai ekspedisi apabila Amy mengambil keputusan untuk mengundurkan diri dan menyertai kumpulan kamikaze. Manakala, selepas pelancaran album ini, pemain gitar bass ekspedisi Zuar Kuda mengambil keputusan untuk mengundurkan diri kerana ingin membawa arwahnya sendiri dengan menubuhkan kumpulan Viper. Hasrat Zuar untuk merakamkan album dan menyumbangkan vokalnya tercapai. Kemudian, tempatnya digantikan oleh Yantoy, Lev Hendin, sebagai pemain gitar bass kumpulan XPDC. Beliau bukanlah orang baru bersama XPDC, sebaliknya turut berperanan menaikkan nama XPDC di belakang tabir semenjak dari album Darjah satu lagi sebagai sessionist. XPDC lancarkan album seterusnya. Tidak lama selepas itu, tahun 2002, XPDC mengeluarkan album baru berjudul V6 yang diterbitkan oleh Izo sendiri dan memuatkan 10 buah lagu seperti Berdesup Cahaya, Sakina, Mongol Dah Pulang dan banyak lagi. Album ini terjual lebih dari 100,000 unit. Pada tahun yang sama juga, Malaysia dikejutkan dengan pemergian arwah JS Kevin yang sering menjadi tonggak dalam karya-karya ekspedisi dan kehilangannya ibarat industri hiburan telah kehilangan satu butir permata yang bernilai yang telah menaikkan ramai band popular zaman 80-an dan 90-an. Ekspedisi kembali bergabung. Penghujung 2005 Ekspedisi kembali bergabung dengan anggota asalnya iaitu Mile, Izo, Zua dan Amy. Manakala Ali dan Pai pula telah menubuhkan kumpulan Empire. Ali yang masih ada baki album dengan sebuah syarikat rakaman telah membentuk Empire untuk selesaikan baki rakaman album penuh itu. Kemunculan kumpulan Empire di persada seni tidak berapa membuahkan hasil kerana kesan kejatuhan industri muzik tanah air. Dalam masa yang sama, Ali juga giat mendalami ilmu agama dan sering menibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti ceramah, motivasi, dakwah dan kerohanian. Yantoi pula meneruskan kerjanya sebagai sessionist dan sekali-sekala bersama dengan kumpulan Neven Did. Beliau juga sering dijemput menjadi artis jemputan di pentas. Expedisi muncul dengan album khas Penghujung tahun 2007. Expedisi muncul dengan sebuah album khas berjudul Rock Union yang memuatkan 20 lagu-lagu hits Expedisi, Real X dan lagu-lagu dari album Solo Mile sebelum ini serta bonus dua lagu baru berjudul Curahan Rasa dan Menentang Arus. Kedua-dua lagu ini ciptaan oleh arham JS Cafe. Album dua CD ini diterbitkan oleh syarikat EMI Malaysia dengan kerjasama Live Records. Sebelum album ini keluar di pasaran XPDC reunion ini telah muncul di kaca TV9 melalui rancangan Rock Kapal Raya bersama yang menampilkan ramai artis undangan yang lain. Kemudian pada tahun 2009, XPDC muncul dengan album baru berjudul Raso Pariso di mana Izo menjadi penerbit untuk album ini. Bagaimanapun, jualan album ini agak perlahan dengan hanya 25,000 unit sahaja terjual. Mael sekali lagi keluar dari ekspedisi. Pada 6 Jun 2015, ekspedisi yang dibarisi Mile, Izo, Edi, Lola dan Arif Izo telah merancang untuk mengadakan konsert rock kestra ekspedisi. Aku masih di sini di Stadium Merdeka Kuala Lumpur bersempena menyambut ulang tahun ke-25 kumpulan ini. Namun disebabkan pelbagai masalah, konsert yang sepatutnya mencatatkan sejarah bertukar menjadi tragedi apabila konsert hanya dapat bermula lewat kerana ketiadaan Mile di atas pentas. Sesudah berakhirnya konsert, Myle telah mengambil keputusan untuk meninggalkan ekspedisi. Kemudian, Myle mengambil keputusan untuk menubuhkan kumpulan baru bersama Jeff, bekas gitaris Real X, dan memanggil semula Amy, Drum, dan Zuar, Bass, serta menamakan kumpulan mereka sebagai ekspedisi kita Pengu. Selepas Myle keluar, Ali telah menyertai semula ekspedisi dan telah menjayakan banyak konsert dan rancangan TV. Setelah hampir 10 tahun tidak mengeluarkan album baru, akhirnya pada tahun 2018 Expedisi melancarkan album Doa yang diterbitkan oleh Izo serta memuatkan 11 lagu yang menampilkan Ali sebagai vokalis Expedisi dalam album ini. Mile meninggal dunia Pada tanggal 27 April 2023, vokalis kumpulan Expedisi, Mile, yang berusia 55 tahun, telah menghembuskan nafas terakhir dalam perjalanan ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar, Johor akibat sesak nafas kira-kira jam 8.41 malam. Berita duka tersebut disahkan sendiri oleh anak perempuannya, Sharifah Irfatasha. Jenazah Allahyarham dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Bakri Batu 6 Muar, Johor pada pagi Jumaat. Semoga arwah mail tenang di alam sana. Al Fatihah. Jadi, itu sahaja yang Mister nak kongsikan dalam video kali ini. Jika anda belum lagi subscribe, tekan butang subscribe dekat bawah tu dan jika ada info tambahan atau kesilapan fakta, boleh betulkan semula di ruangan bawah. Jumpa lagi dengan Mister Letup, komuniti dunia hiburan, jaga diri, Assalamualaikum.